minyak dalam di Kelantan ini terlalu banyak. Kezanah ni sepatu gugat tu di azali lagi pun terpuduh betul dalam bumi kita. Kalau dia mau berasa boleh halih-halih, kalau dia mau berasa besar, dia mau pada Tuhan duit ni tulis ke rakyat Kelantan. Dia mau kalau rakyat Kelantan nuk Islam takut, dia mau takut capuk Islam dengan piti, Islam dengan kekayaan yang membolehkan kita memerintah mentadbir menjadi role model pada Malaysia. Oleh dia takut dari si akidah keislaman akhlak kita comel. Kalau kita boleh bukti pula kita boleh menjaga kebajikan rakyat berbagai kaum dengan piti rezeki yang kita bagi akan jadi model kepada Malaysia. Habis bukti Malaysia ni kita boleh tahu eh, Tok Guru bukan kena letak jawatan, dia kena jadi Perdana Menteri. Apa yang buat tu sangat ni? Boleh tih, kata tu boleh tih. Ambo jadi setiausaha kepada tu, ni 90 tahun 90 dia letih gini tu. Salah makan sikit perlu, boleh tapi tak apa-apa satu kali, ambo tak ingat tu. Tengok ambo melawak, tengok ambo tak melawak. Acak tu masuk, ambo tinggi, tak kira tu kita yang tunggu masuk pita. Pasal gacak tu masuk pita. Ada sehari-hari kuiku kena berangkat. Raja Sultan mana mari jadi tetamu. Naik atas kereta, tiba-tiba tu pusat itu. Masa tu pegawai, seorang pegawai buat surat pada Tok Guru. Apa ni Tok Guru tak jaga protokol? Kerana tak pergi majlis. Tok Guru jawab balik, eh, kalau sakit ni kau buat, kau agak sakit ni jatuh sampai lah demo. Ada pula yang nak, tak nak demo.